Okay, tiba masa untuk kita order Triton punya materials. So aku nak kena order untuk door panel Triton. And then apa lagi, bumbung tu aku rasa macam aku nak cover habis semua warna, maybe warna hitam. And then cover seat aku nak order juga. Seat belt tukar juga. Stereng nak balut balik. Tombol gear nak balut balik. Seat belakang confirm lah. And then carpet kita mungkin dapatkan daripada tempat lain. And itu. So mari kita order. Okay, thank you kepada Hong Yin Fabric Sendirian Berhad. Hari ni diorang sponsor material-material untuk Tritonking. Korang kalau nak beli boleh tengok dekat description video ni. Korang boleh mencari segala material-material kereta semua kat sini. Macam-macam ada. Beli, lepas tu dia hantar ke rumah. And then korang bawa lah ke tempat favourite korang untuk balut korang punya seat dan interior. Aku target kali ni Triton punya interior macam mungkin warna yang bright, bukan macam warna gelap. Macam kancil kita dah buat warna coklat. So maybe kali ni aku nak target something macam mungkin semua warna merah. Kalau tengok exterior Triton, memang aku dah pakai konsep ada warna merah-merah sikit dekat rim. Aku rasa sesuai untuk aku order something macam ni. Ini ni aku target Myvi red. Ni dia my favorite. Yeah, my favorite. So aku akan order yang ni. Aku nak ada a hint of black colour. Sikit je black. Wow, carbon. Carbon macam best. Menarik. Okay. Kalau ada carbon sikit-sikit, cuma juga macam nampak lah konsep Triton tu ganas sikit. Okay. So aku akan order black carbon. Merah lawa sud. Okay, settle. Untuk material kita nak balut tombol gear dengan steering. Ni dia. Okay, ni macam cun. So seat belt kita pakai dah di warna merah, kita pakai merah ke grey. Merah smart. Red ni dah macam kancil, kita pakai hitam. Okay, sekarang kita cari material untuk balut bumbung Triton dan panel-panel plastik sekelilingnya. Ni macam leather sikit. Okay, kat sini dia ada jual kain bumbung PVC kereta, Proton, Saga, van, lori. Tapi sebenarnya ada kain bumbung door trim kereta Mercedes, BMW, Porsche. Macam best je. Kita pakai yang ni lah. Ini macam best. Aku rasa aku akan pakai yang semua hitam dalam. Okay, kita pakai Porsche Black. Okay, settle. Kita dah order semua. So, kita hanya kena tunggu je diorang hantar material. And then kita boleh hantar Triton pergi balut interior. And then semua akan jadi baru. Dalam baru, semua baru. Good morning. Okay, jom kita layan Triton lagi pagi ni. Pasal akhirnya aku ada bab merah yang aku dah order dekat Lazada. Taning. Masalahnya aku order sekali dengan bab oren, tapi bab oren tak sampai, yang sampai merah je. Kedai tu cakap, oh ya ke? Aku tak ada tools aku hari ni, so aku pakai ni je. Aku silap skru dah. Yang ni lah. Apa? Tak sampai. Okey, signal lampu merah reverse. Sepatutnya yang ni lah kan. Ni lampu baru. Dengan harapan betul lah. Tak nak masuk pula dia. Dia jatuh celah. Ni pula. Dah dapat. Okay, so kita buat lagi satu plus sebelah sini. Jom kita test.
Tak payah start lah. Yang ni cun. Lepas tu tengok yang ni. Apa jadilah lampu tu tenggelam masuk lah. Terkeluar. Aku kena buka balik, pasang balik. Allah. Sudah pasang terkeluar juga. Adalah betul. Cun. Yes. Dah. Kita ni dah boleh jalan. Belum. Lagi satu je. Signal light. Tapi kan, nak tunjuk korang something. Nampak? Ada 2 benda dalam bonet ni. Apa ni? Buka balik. Yes. Apa benda 2 panjang ni? Satu ringan, satu berat. Bang ni aku tak boleh buka kasar-kasar. Kan aku duduk. Yang ni tak boleh. Kena buat slow-slow je. Nampak ni? Ni material yang aku dah order hari tu. So yang ni akan cover semua panel-panel plastik-plastik semua segala A pillar, B pillar, apa C pillar, Z pillar, semua cover dengan bumbung. Ni pula. Dah nampak. Yes. Ini material untuk kerusi nak balut. Nampak tak? Allah, tak nampak gelap. Ni satu material. Material ni texture carbon. Jap, aku kena bawa dekat dalam baru kau nampak. Dia ala-ala carbon fiber punya texture. Cutak. Benda aku dapat. Nampak warna merah. Merah ni apa? Sekejap, aku kena keluarkan. Tapi susah ni, macam nak keluarkan. Puas aku cuba cari, tapi tak boleh. Okay, ni warna merah. So, idea aku apa tahu? Untuk seat Triton depan dengan belakang, aku nak semua warna merah. So, merah Myvi ni dia akan cover semua warna merah. Yang ni merah tu merah. Lepas tu dia ada line tengah pakai carbon texture ni untuk kursi ni dengan kursi belakang. So sekarang material semua dah sampai. Kita hantar kat TRS car cushion. Lama tak pergi. Aku explain sikit idea aku. Sekarang ni semua seat SS Cus ni warna hitam. Lepas tu dia ada red stitching. Yang ni pun ada sikit carbon fiber punya style, punya texture. Tapi dia lain lah. Yang ni still macam leather. Seat ni dah tahan 6 tahun aku tukar. So untuk orang cakap SS Cus ni tak tahan, tipu lah. Memang tahan. Aku memang akan pakai design yang sama macam ni juga. Tapi aku minta nanti Malcolm buat ada satu line warna hitam. Tapi majority seat ni semua warna merah. Yang ni aku nak spray warna apa? Macam best je. Ni pun teka colour tak? And then stitching dia aku mesti pilih warna hitam. Dashboard aku tak buat apa-apa lagi. Tapi yang interior semua ni, yang semua pillar ni aku akan balut warna hitam. Yang ni pun warna hitam. Semua bumbung ni akan jadi warna hitam. Ya memang panas, tapi nak handsome ni pasal aku buh warna hitam juga. Dekat door panel, yang ni aku akan balut warna merah Myvi tadi. And then ni akan spray warna hitam. Dengan harapan ganas lah rupa dia. Tak sabar ni. Gear knob ni memang aku nak balut balik lah. Kasihannya sedih gear knob. Gear knob ni pun kita balut balik. Stereng. Stereng ada cerita. Sekejap. Ya Allah, apa masalah Triton dengan kerengga? Kenapa? Apa tu? No. Ambil. Dalam ni dia buat sarang lagi. Tengok ni steering. Tapi ni bukan steering final Tak. Tapi steering ni memang kita akan replace.
aku nak try satu benda, aku nak eksperimen. Ni sebenarnya aku beli steering untuk aku punya racing simulation untuk main game, tapi dia tak sesuai. So aku rasa maybe aku nak ganti dengan Triton punya. Sekejap tengok. Oh, kecil sikit. Sebenarnya konsep Triton asal interior aku nak buat macam ni. Ada yellow dengan hitam, yellow dengan hitam. So kat luar warna purple. So macam cuna. Tapi aku rasa tak. Triton ni kita buat konsep macam smart-smart je. Tak ada over-over sangat. So aku bubuh warna merah dengan warna hitam. Ni bos kit. Apa aku nak buat hari ni? Aku nak cuba tukar steering ni dengan steering ni. Tengok jadi ke tak. Tapi bos kit ni sebenarnya kancil punya. Aku cuba nasib lah. Tengok muat ke tak. Kalau muat kita tukar terus. Tak muat tak apalah, tukar balik stok. Tak silap akulah. Macam biasa kita buka bawah ni dengan sebelah sana. Lepas tu kita cabut terus. Haha, aku sampai roadblock. Macam mana nak cabut benda ni? Ini dia punya konektor ke horn kan, dengan airbag. Ini aku tak tahu macam mana nak cabut. Aku nampak ada skru kat dalam tu dengan dalam tu. Kena buka ni mungkin. Kena explore sikit. Kena tanya pakar-pakar Triton.